Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Sarani dedah cubaan PN curi 4 adun BN. Menteri Besar Perak Datuk Seri Sarani Mohamad mendedahkan beliau terpaksa bersegera membentuk kerajaan negeri bersama PH selepas Perikatan Nasional cuba mencuri 4 ahli Dewan Undangan Negeri Adun Barisan Nasional. Katanya tindakan itu perlu kerana beliau tidak mahu senario sama seperti yang berlaku PRU14 berulang di mana 2 adun BN ketika itu ialah Datuk Zainal Fadli Farudin dan Datuk Noleh Ashlin Muhammad Razi dicuri untuk membentuk kerajaan negeri. Perkara itu mengecewakan saya, dimaklumkan oleh seorang yang saya percaya bahawa ada ejen PN menelepon dan menghantar mesej kepada adun BN supaya keluar parti dan menyertai mereka sama seperti yang berlaku 2018. Itu bukan cara yang betul, itu tikam belakang. Saya kata ini tidak boleh berlaku, lalu segera membuat keputusan dan menghubungi pihak istana untuk bertanya sama ada terdapat ruang untuk saya menghadap Sultan Perak, Sultan Nazrin Maizuddin Shah esok, iaitu 20 November, katanya. Pengerusi BN Perak itu berkata demikian melalui ucapan khas beliau di hadapan ribuan penyokong BN di Dewan Kemas hari ini.